Ya. Sihat ke? Sihat. Eh, kejap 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 kejap. Macam pernah tengok. Okey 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 okey. Macam macam pernah tengok ah. Macam pernah tengok pula. Saya pun macam pernah tengok Datuk ke. Tapi saya tak ingat kat mana. Wah, ini pelakon eh. Bukan. Apa pula cakap macam pelakon, tu? Pelakon, orang kata artis ni. Yo. Bukan. Ih, apa pula? Iya. Kita samalah Datuk, kita samalah. Mana sama? Oh, betul lah. Fendi Bakri. Ya, yeah, pelakon drama selalu ni. Oh, ya. Yeah. Oh, steady. Apa khabar, sihat? Sihat, alhamdulillah. Ada mana tu? Biasa R&R Rawang. R&R Rawang? Haa, balik kampung. Eh, Fendi kat balik kampung ke? Raya? Oh, tak. Kita balik ayah KL lah. Ya ke? Kampung mana? Ini Tanjung Malim. Alah, kentut pun dengar. Dekat dia je. Ni abang rehat dia saja je ni. Oh, saja rehat je lah. Tengah syuting ke apa tu? Eh, tak ada. Lepak-lepak dengan member makan-makan. Oh, member lelaki perempuan? Perempuan? Lelaki. Kalau dengar lelaki tak payahlah buat live. Semua semua ada latu-latu. Ya ke? Aduh. Ingatkan semua ada latu-latu. Ingatkan dengan perempuan ke? Tak. Nanti Fendi lawanlah PK dengan Kristina. Kenal pelakon Kristina tu? Kristina. Kristina Khalid? Haa. Kita kalau lawan dengan dia, habis kita kena bungkus. Sama lah. Abang mau kena lipat dengan dia semalam. Tak boleh. Sekejap lagi silap-silap, kita terceduk. Aduh. Apa projek sekarang? Itu hari baru habis drama je pun. Sekarang ni tengah tayang. Tunggu drama baru lah. Biasalah kadang-kadang production ni tunggu skrip siap baru lah dia orang bagi. Bagus kan? Fendi kan? Putua handsome macam Fendi ni, abang nak belajar lah. Abang tak handsome lagi lah. Puas abang macam mana? Ulang sekali lagi macam korang dengar. Macam mana nak putua handsome macam Fendi ni? Tak ada kita handsome apa dia. Abang puas modified. Tak mau jadi macam Fendi. Ini disebabkan cahaya je ni. Ada cahaya, kita memang muka pecah. Pasal abang lelaki ni kadang susah nak memuji lelaki, faham tak? Macam perempuan juga. Pasal kadang-kadang perempuan ni suka tengok lelaki ni jambu dah putih je apa semua kan. Dia tak tahu yang macam-macam manis macam ni lah yang kita cantik handsome kata. Mana tu? Orang dia yang kulit macam ni yang mau cari tu. Kita kadang-kadang kat dalam ni je nampak elok. Kalau kat luar hancur ke. Pergi mana hospital pun tak boleh repair. baru ni berlakon dengan siapa heroin? Kita segan lah nak cakap. Siapa? Dengan Wainis. Kita dah cakap dah, kita tak mau bagi tahu. Datuk tanya, kita bagi tahu je lah. Kita nampak tu, kata muka berubah tu. Kau pandai menyakat aku ya. Aduh. Apalah ni. Berapa lama balik kampung? Alah, hari Senin balik lah. Kejap lah. Sekarang buat bisnes apa sekarang ni? Abang semua meniaga sekarang, Mindy. Sama lah macam kita. Kita kadang tak berlakon, kita buat benda lain juga. Meniaga lah. Kadang kita buat training. Training apa? Kadang bingung usahawan dengan usahawan. Ajar-ajar macam mana? Kadang-kadang bodoh-bodoh ubi ke. Ni yang 4,200 ni. Follow Fendi. Tengok dia training nanti. Terima kasih banyak-banyak. Kalau dengan abang tak ada training apa lagi dah kan? Tak apalah tu. Okey lah. Ni yang mana-mana follow ni semua ni. Kadang-kadang dia orang dapat ilmu juga daripada abang. Ya ke? Sebab pengalaman hidup tu lagi mahal. Ramai hidup. Pendi lagi ada pengalaman dengan heroin. Kalau ikutkan daripada makan garam, abang makan garam dulu. Memanglah, tapi garam pun dah tak laku sekarang dah. Tak apa abang. Dia kadang-kadang rasa masin lah sikit. Lama-lama dia datang manis dia. Baguslah Pendi. Semoga sukses lah Pendi . InsyaAllah abang. Abang pun sama. Moga sukses. Terima kasih. Apa-apa elok. Baik. Abang dah follow dah. Terima kasih. Terima invite abang ni . Okey, baik bang. Jumpa lagi tau. Semoga sukses. Assalamualaikum. Allah, baik. Terima kasih. Baik.